Dalam Buzz Pop hari ini, HBO umumkan siri TV Gotham Central. Disney Plus mengumumkan siri TV Star Wars The Bad Batch. Netflix mengumumkan adaptasi Bird Box 2. Selamat kembali ke Buzz Pop hari ini di mana kita membincangkan 3 berita terhangat daripada Hollywood 5 hari seminggu. Para panelis kita untuk malam ini adalah saya, Nik Nazwi Iskandar daripada Buzz Pop TV, Wan Muhammad daripada Ali Wan Toy Shop dan juga Nazih Khan daripada Facebook page Screen By. Okey guys, jom kita ke berita pertama malam ini. Menurut laman Hollywood Reporter, pengarah Matt Reeves dan juga HBO Max kini sedang membangunkan siri TV Gotham Central, sebuah spin-off daripada filem The Batman tahun 2021 nanti. Penulis tersohor Terence Winter yang terkenal dengan siri TV HBO, Boardwalk Empire dan juga The Sopranos bakal menjadi penerbit eksekutif dan penulis utama untuk siri TV Gotham Central. Untuk mereka yang tidak arif, siri ini akan berdasarkan komik Gotham Central daripada tahun 2002-2006 yang ditulis oleh penulis DC Comics Ed Brubaker dan juga Greg Rucka. The series will be set in the world Matt Reeves is creating for the Batman feature film and will build upon the motion pictures examination of the anatomy of corruption in Gotham City, ultimately launching a new Batman universe across multiple platforms. The series provides an unprecedented opportunity to extend the world established in the movie and further explore the myriad of compelling and complex characters of Gotham. So guys, apa pendapat korang tentang pengumuman ini? Wow, akhirnya DC telah bertaubat ya setelah sekian lama diorang apa kita panggil memfakapkan diorang punya movie dengan writer-writer yang tak pandai, dengan Kevin Sugihara yang menyusahkan orang, menyusahkan bincang orang. Zack Snyder punya cut kena keluar balik. Depan ni dia ayat cut pula nak keluar balik rupa-rupa seorang kan. So sekarang kita tengok macam, oh this is good because as you can see, kalau kau tengok TV series, okay the main movie is there, different main franchise macam DCEU dan juga Marvel ada buat main movie kat sana kan. Tetapi bila nak cakap pasal bab TV series, mesti ada masalah bila nak cross together. So bagi aku ini dalam bagus sebab bila dah umum, bila aku baca balik artikel tersebut, dia kata ada kena-kena dengan Robert Pattinson punya Batman yang akan dikeluar pada 2021. Dia cakap straight out. Cuma cast dia tak confirm lagi. But dia kata cast tak tahu siapa lagi, tapi Robert Pattinson, dia ada kena-mengena pasal Robert Pattinson dengan Jeffrey Wright as James Gordon dalam siri Batman yang baru. Bagi aku ini benda yang bagus sebab kita as a viewer kan, dia nak expand universe ni. Kita asyik tengok kan asyik Batman dengan dia bila-bila lain dia cerita. But now, bila kita tengok TV series, macam side story, apa yang berlaku dalam JCP. Because kita tak tahu lah, sebenarnya JCP ni dia penting. Takkan Batman X orang. Batman pun need Gordon. Bukan saja Robin yang pakai apa tights dan apa. Dia perlukan orang biasa tak. Dia punya intel supaya dia boleh buat benda kan. So actually JCP dia ni adalah politik-politik dia dan sendiri kan. Kalau kita tengok dalam cerita film series Gotham tu, kepada orang buat. It's actually very interesting. Kalau dia explore macam-macam karakter termasuklah masa James Gordon baru jadi polis dalam tu masa muda kan. So slowly goes up. So ini pun kalau tak silap aku dia nak based on komik dia GCPD kan yang dibuat oleh siapa tak pada tahun 2002 sehingga 2006. Ed Brubaker dan Greg Rucka. Yeah, Ed Brubaker dan Greg Rucka. So bagi aku during that time is if not mistaken Nolan during the Nolan punya trilogy kan. 2005 during that time. So I think Nolan pun ambil inspirasi daripada benda tu. So as what we can expect a vibe like a Nolan gritty, dark punya Batman. At the same time dia tengok, ni GCPD kau. And then lepas tu dia kata orang yang buat producer Soprano semua kan yang akan buat filem ni. So we are expecting the same vibe of gangsterism yang ada dekat GCPD yang diorang kena handle. At the same time Batman buat kerja dalam movie dia tempat lain. So we can see the dynamic lah. And I'm looking forward also because we have a character dalam GCPD macam Rene Montoya, Sergeant Harvey Bullock yang diorang boleh explore lagi tau dalam benda ni. So kita tak nampak lah asyik-asyik Batman, Joker, James Gordon, Harvey Dent. Boleh polisi, ya aku tolong kau
aku dapat bukti polis yang kat tengah jalan tu ambil forensik ke. Loh, aku jumpa peluru ni kot. Kau tak nak highlight aku ke? So it's very good lah. I'm really looking forward for it because yang paling penting adalah TV series yang akan crossover dengan movie. Star Wars pun ada kelebihan juga. Kau buat TV series Rebels yang baru ni kan. Lepas tu kau tak buat karakter tu adalah Rise of Skywalker. Semua orang expect kau. Mungkin diorang bertaubat pun nak letak dalam Rise of Skywalker kan sekali. Tak ada. So yes, DC do it. Kalau Marvel sekarang ni terpengar-pengar kan. Sebab sekarang Marvel punya TV series dulu dah fakta. As in macam bukan Kevin Feige pegang kan. So now diorang baru nak kayuh balik under Feige. Feige baru pegang tau. Bila dia nak pegang, okay. Dia nak buktikan sesuatu benda lah. They're gonna start strong but none of their TV series yet went out under 5G punya control yet because of pandemic pun. Tapi tak saya DC kata, aku buat dulu lah. Nampak korang aku umum dulu lah. So yeah, we gonna see how it goes lah. But I have a very positive vibe about DC ini. Cuma jangan ambil vibe TV series Gotham sangat lah because TV series Gotham tu nak cerita pasal Batman. Tapi, you know, as season sampai season 3 okey tapi bila dah makin lama kan dia jadi macam mengarut lah bagi aku. So yes, looking forward for it. Come on, start strong DC. Aku fan DC tau. So yeah. Untuk penonton yang tidak arif, siri komik Gotham Central ataupun GCPD yang diterbitkan oleh DC Comics daripada tahun 2002 sehingga 2006 amat popular di kalangan peminat tegar Batman kerana fokusnya bukan hanya kepada Batman tetapi kepada Gotham Central Police Department. So kalau kita selalu tengok dalam komik atau siri Batman di mana hanya ada Jim Gordon, kali ini kita akan tengok the rest of the GCPD. Contoh macam Wan cakap awal tadi, Detective Rene Montoya yang eventually akan menjadi The Questions, Adiwira DC Comics. Import daripada Metropolis iaitu Detective Maggie Sawyer dan juga Detective Harvey Bullock. So, I look forward to seeing the grim and gritty view, street view of Gotham City. Bukan daripada view Batman, tapi daripada the simple cops yang kena clean up after Batman every single day of the week. So, Nazir, apa pendapat kau tentang pengumuman berita ini? Alright, actually aku happy tau sebab aku dah nampak dah Marvel punya vision. Dia nak establish satu multi-billion franchise of the Kate Crusader tau. Sebab dari movie, ke extend pergi series, maybe sequel movie, lepas tu maybe another mini series. So it's a one huge expansion and across multi-platform. So kau bayangkan, kau tengok movie, kau tengok panggung wayang Batman, balik rumah kau boleh layan HBO Max. Kau tak rasa macam, dude, all access, I can watch any way I want. And aku percaya Matt Reeves akan letak references, Easter egg, reference for the comic lover, for the GCPD. Confirm banyak-banyak ada ni. Sebab apa dah tarik balik fan-fan yang pernah baca apa GCPD. And lepas tu, kau ada Terence Winter, mambak yang apa adapt screenwriter for the Wolf and the Wolf Street. Walaupun dia tak menang Oscar, but it's a nominate and writing dia bapak genius gila, solid gila. So aku ada harapan yang this shit will become an awesome lah. Sebab kau tengok pun, come on lah, Supergirl buto, The Flash buto, Arrowverse so. The only thing yang kita hanya boleh harap Crisis of the Infinite Earth. Legend of Tomorrow, so in that kind of mashup lah yang kita hype. But yang ni aku harap is the good origin, good beginning yang boleh span across another 10 years or 15 years for the new age of DC lah. Sebab this the first ever DCEU punya series kan. Yeah, betul. This is going to be DCEU's first TV series. Actually, benda yang buat aku teruja tentang pengumuman ni adalah the fact yang projek ini adalah bawah Warner Bros TV dan untuk HBO Max. Bukan di bawah The CW dan Arrowverse. Yang pada aku, always start out strong. The Flash Season 1 best, Arrow Season 2 best. Tapi eventually dia akan jadi hambar.
So it's going to be interesting, the fact yang yeah, Matt Reeves is developing this hand in hand dengan Terrence Winter, penulis The Sopranos. Bagi mereka yang tak tahu, The Sopranos adalah one of the most popular TV series in the world back in tahun 2000, 2003, 2005 dulu. It is like the Game of Thrones of 2005. So yeah, it's going to be awesome, man. Alright guys, let's go to the next news story. Berita kedua adalah pengumuman oleh Disney Plus bahawa siri TV animasi mereka yang seterusnya adalah Star Wars The Bad Batch. Menurut Agnes Chu, Senior Vice President of Content di Disney Plus, while the Clone Wars may have come to its conclusion, our partnership with the groundbreaking storytellers and artists at Lucasfilm Animation is only beginning. We are thrilled to bring Dave Filoni's vision to life through the next adventures of The Bad Batch. Guys, apa pendapat korang tentang pengumuman ni daripada Disney Plus? Yes, yes, yes. Oh my god. Oh, betul. Aku dapat berita ni lewat sikit secara tak sengaja masa aku scroll. Mula aku tengok, lepas tu dia tunjuk The Bad Batch dekat Facebook aku punya timeline. The Bad Batch, oh, Star Wars. Siapa buat fan poster ni? Star Wars yang buka. Aku terus, oh alhamdulillah, syukur. Lepas tu bila kau tahu, okay, Dave Filoni, oh dah gila bagus. Okay, for me it's a very good start for Lucasfilm to start strong. After they really start back strong after the Mandalorian kan, they come back. After that, Clone Wars Season 7 datang balik. And then after that, datang High Republic yang berita. Macam orang macam, what? Lepas tu kau bagi Bad Batch. Oh, yes! Okay, kalau nak cara-cara contact, Bad Batch ni actually dia cerita pasal Clone Force 99, special Clone Force yang dah dimutated. Purposely mutated in order to enhance some of their abilities. Okay, dan dinamakan Clone Force 99 ni disebabkan an honor to a clone, bukan clone trooper, a clone Jango Fett yang masa cloning process dia malform tau. So physically dia badan bongkok, sakit, tua. Dan lepas tu dia tak fit untuk jadi troopers, untuk rekrut jadi troopers. So yang Kaminoan pun cakap, tak fit lah. Habis takkanlah dia orang nak bunuh kan. So dia buat dia jadi janitorial maintenance untuk jaga dekat planet Kamino. Okay. So apa yang bagus? Nah, nama dia 99, nombor dia 99. So apa yang attachmentnya pasal Clone Force 99 dengan 99 ni adalah ada satu cerita yang pasal the Domino Squad, ya, ada Heavy, Echo and Five yang Clone Troopers ni tengah nak jadi cadet tau. Lepas tu diorang ni tak boleh boot together. So what happen is they grow attached to 99. Bila 99 ni tengah kemai-kemai bilik diorang kan, diorang ni tengok-tengok kadang gaduh sama sendiri. So 99 bagi nasihat, kadang-kadang tak ikut kerana diorang mengajuk. Sampai dia kata 99, kau apa, kau macam dia kata sekejap, kau cacat, kau apa? Aku merasa aku cakap macam tu kan. Dan lepas tu 99 tenang, dia cakap, macam mana aku nak kata aku tak boleh buat, sedangkan aku tak ada chance langsung nak buat. Tiba-tiba dia kata, betul lah, kau ada chance tapi tak buat betul-betul. Apabila 99 ni sacrifice dia punya self untuk menyelamatkan dia punya planet Kamino daripada diserang oleh separatists time tu. So time tu ada dua Domino Squad punya orang yang masih hidup, iaitu Echo dengan Five datang untuk ni. Dan lepas tu ada satu benda yang agak menarik di mana bila dia tahu droid army nak datang attack planet Kamino, General Skywalker kata, kita kena pertahankan base ni penting lah. Gila, tak ada army. Tapi tu nak cakap, jangan risau. Ini bukan saja sebab war dah. Bila kau dah datang tempat aku, kau serang. This person is my home. Kan? So, diorang akan gila-gila babi lah. So, that's why 99 pun, walaupun dia jantin-jantin, dia pun nak participate dalam war tu. Walaupun kata jangan. And then, dia make the good sacrifice. Mana Rex pun nampak, semua nampak. Dia tengah buat bomb lah. Buat bomb dah bagi kat tu. Lepas tu, droid tembak. Bila droid tu tembak, I think Echo ke apa, pengang, buat gila-gila babi komando semua droid army sampai mati. And then masa 99 mati tu, actually aku macam nak nangis. Okay, then what happened is, the Kaminoan, dia nampak, dia tahu perkara ni berlaku lah. Lepas tu dia tahu, mutated pun dia ada macam satu willpower yang menarik tau. Maybe dia boleh gunakan mutation ni, purposely mutated, untuk enhance other kind of ability. So jadilah The Bad Batch, The Clone Force 99, tapi informally known as The Bad Batch lah. Because masa dia cakap,
mungkin naik tu masa dulu masa buat ni best-bestnya yang sampah. So informally known as that. Clone Force 99 ada 4 orang. Hunter, Crosshair, Tech dengan Wrecker. Hunter ni dia punya leader. Dia punya leader ni, dia punya enhanced ability dia, sensory ability dia terlampau sensitif. Then of course bila sensory kau aktif sangat, kau ada build benda lain kan. Lepas tu Wrecker ni, dia punya physical kau main kuat, besar. Tapi kepala otak dia macam budak-budak macam, aku nak pukul lah, aku tak ikut saja, aku nak pukul orang. So lepas tu satu lagi, if not mistake, Crosshair, dia punya eyesight ability dia memang tip-top. Dia boleh nak, tanpa scope pun dia boleh nampak apa benda kat situ. So bila guna scope lagi lari. Cuma satu je, Mabat ni macam, dia macam kalau nak buat benda dia akan buat je. Dia takkan macam, kalau kacau aku, kau nak kacau aku, kau tukar teknik tak ada, aku nak buat benda ni je. Because he's too focused. And then the last one is Tech. Tech ni dia terlampau nerd lah, dia tahu semua tech pun benda dia, walaupun benda tu benda asing, tapi dia tahu konsep macam mana nak dismantle kan, macam mana nak hack. Tapi satu benda ya, dia ni kadang-kadang boleh kata by the book jugalah. Kalau dia kata, tak boleh benda macam ni, aku nak buat kerja ni. Bila orang kata, cukup lah, janganlah buat, kita nak pergi perang ni. Tak boleh, aku nak buat benda ni juga, kena habiskan. So each of them have their own abilities. Itu the max in certain point, tapi dia punya, apa dia punya kelemahan tu agak dahsyat lah. So Hunter ni yang sensory ability ni, I think in my opinion, sebab dia terlampau sensitive, dia punya sensory abilities, and so dia tahu feeling-feeling orang-orang, dia tahu macam nak kawal lah. Yang paling menariknya, kenapa clone Backbash ni dipanggil untuk masa droid army ni datang serang dia orang, because first dia punya strategi unpredictable. Kau tak boleh predict strategi langsung. Give you read the first fight dia orang bila clone bila droid army keliling dia orang kan. Right, saya cakap, kita tak boleh buat formation ni, kita boleh suruh macam ni dah. Macam mana ni? Dia tahu semua ni, semua kita formation ni. And then lepas tu, tak apa, kita orang tahu nak buat apa. Lepas tu, Wrecker, badan besar tu, dia ambil pintu, dia punya gunship. Dia ambil, dia angkat punya gunship tu. Dia let, boom, jadi shield. Lepas tu, semua, apa, clone troopers, the clone force 99 ikut belakang dia. Black pun ikut. Lepas tu, droid army macam, commander dekat, ni formation apa, commander dekat play center dia orang kat planet yang dia nak cari Echo. Sebab Echo dikatakan masih hidup lagi kan. Lepas tu, apa ni, dan lepas tu, mamat yang hunter tu baling bom. Lepas tu, yang mamat sniper tu tembak, boom, distraction. Lepas tu, dia pergi serang, memang kau kena tengok lah cerita tu. Memang best gila lah, memang taktik dia memang unpredictable semua benda. And gila macam tu, dia start macam tu, orang fans semua rasa, ini lain daripada lain. This is the good vibe yang kita nampak dalam Star Wars tau. Macam, inilah benda yang kita nak tengok. Bukan je benda-benda SAW difokuskan, cerita yang bagus, strategi yang menarik, yang buat kita think tau. Like, they dalam perang kau boleh think macam ni If something happen, kita panggil squad ni. And that's what make their badass lah. And then, if I'm not mistaken, spoiler alert juga, diorang jumpa Echo. Echo masih hidup tapi telah di-machinize kan, sebab diorang nak tap itu dia punya mind. Sebab tu mind dia macam indirectly forcefully bagi info. Ni taktik. Dalam satu mesin yang besar dekat satu planet. So, tap dapat keluarkan Echo pada tempat tu. Tapi, of course lah, dia dah jadi mesin lah. Separuh mesin, separuh clone kan. In the end, after the fourth episode, the arc nak berakhir, Echo mula-mula nak join diorang balik. Tiba-tiba dia terasa attached dengan the Bad Batch. So Echo pula officially masuk dalam Bad Batch. So jadi 5 orang macam Power Rangers lah sekarang. So I can say that everyone have their own abilities. Hunter dengan hypersensory, Wrecker dengan badan besar, and then lepas tu the Crosshair dengan dia punya eyesight ability sniper, and then Tech dengan dia punya machine kan. Echo, I think dia boleh communicate dengan macam-macam machine because she's the machine itself. Kan? So aku rasa macam, this is a group yang kalau nak buat heist atau apa, ni best. So bila dia hubungkan Bad Batch, sebab after the episode finish kan, semua fan kata, apa pasal lepas episode 4 kau bagi cerita tengah-tengah tu, 4 episode tengah tu cerita pasal DCW sikit lah, dengan Ahsoka pun cerita macam tak best. So we expecting Bad Batch all the way. Sekali dia tengok Dave Filoni, aku sedengar kat belah dinding mana, fan nak macam ni, kita buat macam ni. Kalau kata-kata offend lah macam ni, aku letak SAW juga. Bodoh lah. Karya aku tu teruja. Sebab bila Bad Batch nak keluar, merchandising mungkin akan keluar. 5-5 clone troopers tu. So, this is a good start. This is where you can make money back after the loss of sequel punya toys dekat tu.
dekat Espro. So yeah, I'm really looking forward for it. Okay, manakah Wan dah bagi mukadimah, Wan dah bagi body, Wan dah bagi penutup segala-galanya. So aku memang tak ada opinion sebab aku belum berpeluang untuk tengok Clone War. But aku interesting macam mana Dave Filoni punya idea dia boleh ambil daripada animated tu sendiri, dia boleh cangkuk ambil own series. So it's a very brilliant idea. And of course aku also looking forward for this, since Star Wars also my favorite franchise as well. Walaupun aku tak terpaling macam Wan, but of course I also looking forward for this series as well. Dan aku akan tengok Clone Wars, aku janji Wan, aku akan tengok. Aku agak surprised yang announcement ni diumumkan oleh Disney Plus, because sekarang at this point ni pada aku franchise Star Wars ni is in a rebuilding process, just like how MCU Phase 4 pun dalam rebuilding process. And masa hadapan franchise Star Wars ni masih kita tak nampak lagi ya. Although Kathleen Kennedy telah mengumumkan bahawa dia ada projek yang dikenali sebagai The High Republic, iaitu siri-siri novel dan komik bersama Marvel Comics dan juga Scholastic Press. Namun, oleh kerana ia hanya 100 tahun sebelum Phantom Menace, ia telah menerima banyak tumpahan daripada fans macam Wan cakap tadi. And kalau boleh, aku sebagai fan lah, aku nak masa depan Star Wars ni kurang Kathleen Kennedy, lebih kepada Dave Filoni dan juga Jon Favreau that have proven themselves through Star Wars Clone Wars, through The Mandalorian. So Bob Iger sebagai seorang CEO Disney patut fikir apa yang fans suka, apa yang dah succeed, yang tu yang kita nak tengok lebih banyak for the future of Star Wars. Wan? Okay, just to add in, sebenarnya Kathleen Kennedy dah umum dah dia nak letak jawatan 2021. Tetapi macam kita tahu lah belakang cerita, dia mungkin kena ikat tangan dia suruh kobla lah. Tapi I think she still want to make a comeback by doing The High Republic lah. So aku rasa CEO Bob Iger maybe macam dia susah, dia tak boleh nak buang macam tu saja sebab ketika dia tahu 2021 aku letak jawatan lah kan. Jangan risau, saya akan letak jawatan. So Bob Iger macam ni, kau buatlah The Republic ni, tengok jadi ke tak. Dan lepas tu bila tengok backlash yang macam ni, Dave Filoni buat bad bash boleh dah. Lawalah dia, aku tak nak dia tak sepasal dapat balik mana tu, tak asal dapat simpati ke. Oh bagus ketingkan diri ni, tengok Air Republic dia. Tak jadilah, dia letak jawatan. Baguslah. Tak tahulah siapa cakap yang tu yang membesar kan. So buat idea macam, Dave Filoni cepat bad bash. It's quite interesting yang dua projek yang sekarang berjaya dalam franchise Star Wars adalah The Mandalorian dan juga Star Wars The Clone Wars. Kedua-duanya tak ada kaitan langsung dengan sequel trilogy. So aku harap the future of Star Wars akan continue playing in this eras of OT dan juga PT. Dan you know, because it's been proven, it's successful, the fans love it. I hope we see more of that. Berita terakhir kita untuk malam ini adalah pengumuman oleh novelist Josh Malerman bahawa sequel kepada novel Bird Box bakal diterbitkan. The long-awaited sequel to Bird Box, the book, not the movie, is coming out on July 21st. Titled Mallory, after the character Sandra Bullock brought to life on Netflix screens around the world, the new novel picks up where the original book or movie left off, meaning fans of the film should be able to jump right into the sequel novel. Josh menambah, Mallory opens at the School for the Blind, which is where the movie ends. Then, it jumps a few years later and it really takes off 10 years after that. So, apa pendapat korang tentang pengumuman oleh novelist Bird Box ini? Actually, ending dia bagi aku anti-climatic sebab ending dia macam lah, macam tu je. So, since the sequel will take 10 years after the event of the last book, so aku nak tahu maybe kita akan jumpa new society ataupun new group of human. Sebab tak silap aku, the movie only focus on the New York, on the American side only, right? Dia tak focus pada on the East, right? So maybe we will see more, and also maybe akan ada like a new kind of pandemic will happening. Maybe akan ada effect lain benda tu sebagai je kan.
So aku also looking forward for the movie lah. Tapi kalau buku tu release dekat Kinokuniya, maybe I will give a time to read first lah. Aku right. Because it is set 10 years after the end of the Netflix movie, that kita akan akhirnya jumpa apa benda ni? Benda ni setan ke? Benda ni aliens ke? So adakah ini scientific ataupun mistik? Dan juga aku harap manusia 10 years later dah achieve a way to succeed as a society. Maybe dah tahu cara nak melawan balik anasir jahat ini. Ah, bagus Nazir. Satu pendapat yang agak bagus, ya. Yeah. Okeylah. Okey, first of all, aku ingin menyusun 10 jari aku. Minta maaf kepada peran orang. Aku tak tengok Bird Box lagi walaupun dah 2 tahun dah cerita tu. Tetapi recently, adik aku ada tengok cerita Bird Box tu. Ada satu scene dekat, diorang dekat dalam satu rumah di mana Dr. John Malkovich berlakon. Dia punya brainer child tu, dia punya brain tu kan, John Malkovich ni orang yang pandai plan kan, kalau dia berlakon kan. So buatkan kursus gitu. Oh, ni macam ni. Oh, bagus ni cara dia buat. And then lepas tu bila aku baca artikel tu, dia cakap pasal Bird Box ni alien yang kau tak boleh nak nampak. Kalau kau nampak, either kau jadi gila ataupun dia akan check, kau akan jadi ally dia di mana bila dia hasut kau akan tembak semua kawan-kawan, lepas tu kau tembak diri kau. So friend teori aku, I mean, teori aku salah lah nak cakap ni macam Twilight Zone ke apa kan, di mana ada perspektif lain. Rupanya kalau dah sampai dia tembak di sini tu, alien tu memang bahaya lah. So it entice me to know more actually. And then bila dia cakap sequel nak keluar, aku rasa okay lah aku nak tengok. So it's really good lah, di mana kalau tak silap Bird Box ni adalah salah satu money making dalam Netflix kan. So I think macam kita cakap, macam post-apocalyptic story ada banyak-banyak question yang orang akan soal. Macam mana nak macam ni, macam mana nak macam ni kalau dah macam ni kan. I mean kalau zombie datang, the rule gonna be different if you gonna live day by day. And then buat orang tak silap aku, bila kau nak keluar kau menutup mata. So it's gonna be like another environment. Bahasanya kau punya telinga kena sensitive macam Daredevil. Cara kau communicate macam mana, because kau tak nampak orang tu. Cara nak, macam Nick cakap, cara nak bagi supply, cari supply macam mana. Kalau kau dah meragap-meragap, kau rabuk ini makanan ni, sedap lah. Itu teh lembu lah mangkuk, oh iya ke? So yeah, I believe that. So aku nak tengok kita berbuat macam ni lah, nak grab dulu. So I can maybe make my own theory lah. Sebab tu tadi, sorry ya penonton-penonton, aku terpaksa tarikkan aku punya earphone, tak nak dengar apa Nazir cakap, banyak sangat spoiler. Dan aku dapat Nick asyik, ha, maksudnya menarik tau. Kalau ni dah buka macam tu, Nazir dah macam tu, so aku rasa aku nak keep up. By the way, ya Nazir tak apa, kira macam 50-50 ya, sebab kau tak tengok Blowers panjang tu, aku tak tengok 2 jam berbuk, apa ni Nazir. Okay, pintu tabat masih terbuka ya. Ya, untuk penonton yang tidak arif, filem Bird Box di Netflix merupakan satu daripada filem terlaris ya. Ia mencatat rekod 60 juta views dalam 4 minggu pertamanya di Netflix. Dan hanya baru rekod tu baru dipecahkan oleh Extraction tahun ini yang mendapat 90 juta views di dalam 4 minggu pertama di Netflix. So aku bila fikirkan Bird Box ni, aku teringatkan siri TV Jason Momoa di Apple TV Plus, iaitu C, juga satu post-apocalyptic series di mana semua orang di dunia jadi buta one day. Dan cerita ni adalah 10 tahun kemudian selepas semua orang jadi buta, dan dua orang anak Jason Momoa ni yang twins is the first humans on earth yang boleh melihat. So it is quite interesting untuk tengok dalam Sea dan juga dalam Bird Box bagaimana humanity survive through the post-apocalypse. Contohnya diorang cara gunakan bell dan strings untuk tahu safety route. Dan macam mana diorang berlawan. Bila kau buta, macam mana kau nak ada battle 15 orang lawan 15 orang. It is explored in Sea, dan juga ada juga babak-babak di dalam Bird Box di mana di explore. So I look forward to see 10 years after the first movie, how does humanity survive this? Bro, jadi macam Daredevil lah, kan? Jadi macam Daredevil, macam cerita-cerita yang Marvel TV series buat tu kan. Fight koreografi dia lawa gila bro. Daredevil tu ada super power bro. Yang dalam cerita Jason Momoa ni, semua orang buta bro. So macam
semua orang pegang kayu, lepas tu semua orang dengar, oh kau terpijak sana, lepas tu main cucuk, main cucuk buta-buta, kalau kena, kena lah, kalau tak kena, kena tak kena lah. I think that there's a saying yang katakan in the world where everybody is blind, the one eye is king. So hashtag Dajjal. Bagi aku macam maksudnya aku rasa dalam semua dalam dunia di mana semua orang adalah tak nampak apa-apa atau tak nampak hilang salah satu panca indera. So orang yang tak kompetitif juga dari sikit ability jadi boleh kawal semua orang-orang. So bagi aku inilah salah satu alien lah yang ada one eye tu kan. Dia lah macam buat mesti jadi bodoh macam ni. I really looking forward to see the sequel at the same time watch Clone Wars. Hashtag Nazir must watch Clone Wars. Okay guys, itu saja berita untuk malam ini. Jumpa lagi di episod Buzz Pop hari ini di hari yang lain. Terima kasih Wan Muhammad daripada Aliman Toy Shop dan juga Nazir daripada Facebook page Screenbite untuk contribution korang malam ini. That's all. Majulah fandom untuk negara. Sekiranya anda enjoy menonton video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe kepada Buzzpop TV. Untuk lebih banyak video-video yang berkaitan dengan pop culture daripada komik, TV, filem, mainan dan juga banyak lagi. Majulah fandom untuk negara.